buat tu Dah boleh dapat idea dah Kita menuju ke destinasi cinta apa jadi di kiri kanan kalian kalian akan nampak manisan manisan restoran restoran tempat belajar belajar Malaysia mencari kemanisan hidup dalam kepahitan menuntut ilmu. berada di kawasan yang namanya Masakin Barzah. Dan Masakin Barzah ni kita nak cari apa kelebihan dia belum lagi jumpa. Melainkan satu kelebihan iaitu ia menjadi pusat nasi mandi. Ruz mandi. Kalau nak yang istimewa, nak yang sedap, nak yang ori daripada Hadramaut. Datanglah ke Masakin Barzah. Antara pilihan yang ada ni Wadi Hadramaut. Dan juga kedai-kedai lain yang kalian akan nampak sepanjang perjalanan ni. berami, Wajbat lahan mandi di sebelah sini ada jual kayu api, kasirnya daripada kayu zaitun dan dari sini sebenarnya kita nak bergerak untuk pergi mencari satu manisan paling special Limash jom kita ke Abdasin masuk ke taksi dalam jalanan ke Abbasin dan tambang kita pada hari ini 25000 lira. 25000 lira ni sekitar RM12 lah, dalam RM11 lah. InsyaAllah jangan kita sampai ke apa Kita cari apa yang diburu Supaya kalian juga yang datang ke bumi Syam Bumi Syria boleh memburu Objek yang sama InsyaAllah Jam 6.10 Petang di bumi Syria dan sudah masuk waktu maghrib sudah gelap di sini kita dah sampai ke Sahab Abbasin... dan sahah ini dinamakan Sahab Abbasin sebab dinamakan bersempena dengan Abbas iaitu uh, Pak Syek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tempat ini adalah tempat bermulanya pinggir bandar Dimash sempadan di antara pinggir bandar dan juga kawasan yang disebut sebagai rif Dimash ataupun kawasan di luar daripada bandar Dimash dan insyaallah kita menuju ke destinasi kita untuk hari ini. Yeah. Al-Wisam Halawiyah. Uh, yeah. yeah. Kalau kalian baca saya buat tu, tak boleh dapat idea dah. Kita menuju ke destinasi cinta apa ditulis kat situ matbah wa halawiyah talwisam dapur dan juga manisan wisam Jadi, kalau kalian tengok manisan-manisan yang terkenal di bumi Syria alam saya pun tak tahu semua namanya sebahagiannya saya tahu ni contohnya adalah baluriyah itu asawir itu juga kalau kita tengok ni yang kita selalu panggil sebagai biskut-biskut Arab. Yeah. Aku nak sawir juga. Sebahagiannya bagelawa. Tetapi itu bukan apa yang kita cari pada hari ini. Hari ini kita cari menu mereka yang paling istimewa. Let's go. Oh ni tunjuk juga. Awamah, awamah. Dia dekat Gaza ni. Awamah ni benda-benda macam ni semua dia hanya keluar pada bulan Ramadan. Ni. Tapi hari ni dia pelik sikit. Di sini ni semua benda dia keluar. Masuklah makanan-makanan ni. Ni nama dia kubah masyuri eh. Dan destinasi kita hari ni ialah untuk mencari manisan yang paling istimewa. Al-anfiq. Iaitu ya, madlu'oh. Bismillah. <laughs> Bismillah. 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 Jadi ni lah perangai orang Gaza, orang Gaza. Perangai orang Syria kalau datang mana-mana dia akan hulurkan sesuatu untuk dimakan. Apa saja dia akan bagi. Bukan saja sebagai promosi tetapi sebagai cara mereka meraihkan tetamu. Kalau tak beli pun tak apa. Makan dulu bincang kemudian. Kemudian lah yang ni kan. Yang putih. Oh putih. Ni nak bersih. Hmm. Khut, khut. Jadi kita menjelajah sampai ke Abbasin ini untuk mencari tiga spesies makhluk asing yang susah ditemui di tempat lain. Nablusi ya, kunafa nablusi ya, kunafa Arabi ya. dan inilah yang istimewa di Bumi Syam, Madluqah. Kami cari di Jordan tak ada, cari dekat Palestin tak ada. Sini sahaja ada. Jom, nikmati Madluqah bersama kami. Itu rahsia Nablousia Tanah Fahm Rabia Mungkin di sini Bukan paling sedap Di Palestine lagi sedap Tapi Madlukah ni Memang kiri. tidak ada Tandingan Kerana ia memang Specialty untuk Bumi Dimash Bum -Bum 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 -Bum. Bismillah sekarang kita berada di destinasi terakhirlah untuk hari ini iaitu di Bab Musalla. Tadi kita daripada luar Bab Musalla, orang Bab Bab Musalla. Kita akan turun sampailah melalui isuk Halawiyat ini. Yang mana isuk Halawiyat ini adalah pasar manisan. Jadi di kiri kanan kalian kalian akan nampak manisan-manisan, restoran-restoran, tempat belajar-belajar Malaysia mencari kemanisan hidup dalam kepahitan menuntut ilmu. Dan di hujungnya kita akan sampai ke kawasan namanya Maidan dan kita akan pusing menunjukkan kepada kalian satu masjid yang hebat satu masjid yang besar satu masjid yang merupakan kubu kebangkitan mujahidin suatu hari dahulu iaitu masjid Hasan Habanaka jom kita tengok sambil tu saya nak tunjukkan kepada kalian beberapa mataam ataupun kedai-kedai yang luar biasa menjual barangan luar biasa selain daripada masjid-masjid yang menempatkan para fahabil jalil, sahabat jalil sahabat-sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi di sebelah kanan ni Mas'am Maidan Al-Qadimah Yang mana kalau kita tengok Kedai-kedai seperti ini Dan kedai di hadapan tu Yang tertulis Mata'am Mukhtar Tengok ni Tunjuk sana Mata'am Mukhtar Apa yang dia jual Nukha'at Nukha'at ni Otak Kubuat Rus Kepala kambing Sahkot Makadim Kaki kambing Semua produk kambing Boleh ditemui di sini kalau okay. orang yang minat kambing insya-Allah boleh makan kambing di sini. Sebuah masjid yang perlu kalian kenal di Sop Halawiyat ini sebab apa? Sebab masjid ini adalah masjid tempatnya Sahabil Jalil. Tempat sahabat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu As-Sahabil Jalil Suhaib Ar-Rumi. Jadi dalam nilah tempat terletaknya makam Suhaib Ar-Rumi. menarik mata amar raudah ni dia tulis tadi depan tu rubbama fakhamatul isim takfi nah, barangkali cukup dengan nama dia cukup gempak dah sampai orang kenal dah orang tahu kedai dia adalah kedai yang paling sedap menjual makanan dan masakan kita nak cari atarah ha? kita nak cari atarah insyaallah atarah ni kedai yang menjual herba-herba daun-daun baharat Lampah ratus Sebab orang rumah pesan Untuk beli Zaatar Zaatar warag Baladi Zaatar hijau tu Yang bagus untuk batuk Dan mereka juga makan dengan oti Dan kita juga nak cari satu lagi bahan Yang nama dia sumak Sumak ni diletakkan di atas shawarma Diletakkan di atas Ayam bakar Untuk memberikan rasa yang luar biasa Harapnya kita jumpa masih ingat saya dulu masa saya berada di sini 13 tahun lepas Kawasan ni dia lebih meriah lagi Lampu-lampu lebih banyak Dan pastinya mendekati bulan Ramadan ni Lagi meriah kawasan ni Tapi mungkin dalam keadaan ekonomi yang Menghimpit dan sebagainya Keadaan semakin kurang meriah Tak semeriah awal tu Itu roti soj Lawa yang malam Salam area ni dia terkenal dengan Mother of Pearl ha, tu cuba tunjukkan sikit Kim dekat sikit kedai-kedai yang jual manisan yang ada jual kotak-kotak hiasan ha, oh, belakang sana ni manisan yang kita nak tunjuk ni tengok ni dia punya hiasan-hiasan Mother of Pearl dengan seramik dan sebagainya kena beli satu lah siapa yang nak datang ke Syria saya nak kirim tolong bawa balik satu في عندك زعتر فينك. ورق بلدي عفوا زعتر زعتر ورق ورق, زعتر بلدي. <applause> بلدي لا ما في في عندك في شيء؟ ما في والله في عندي زو... علي. علي. عندي زهور للساعة يعني مشان الساعة للساعة ولا يعني عندي زهورات مشكلة <applause> اه هذا الكيس مثل هذا اللي على الرف هذا ايوه فينك سم يوم بو سماع تبي تا يوم ورق زعتر في كوادر ليلا سماع سكيت مويا ما بقى من الاول ايه 15 يسلموا الله يكرمك في زعتر ورق اشوف ni manisan mahalaya baluzah jelly custard dan yang depan ni yang lebih luar biasa manisan yang memenuhi sup halawiyat ini kalau tengok sebelah kiri dia tengok manisan yang dibungkus dengan cantik sebagai hadiah dan yang depan ni berbagai-bagai jenis manisan yang lain jadi kalau orang yang datang ke Dimash ni dengan niat yang salah, kita boleh bagi nama baru Dimash Darul Diabetes. Baik <laughs> hey, tengok ni pula. Ni manisan ni ataupun kemanisan sangatlah. Dia panggil Qataif. Yang mana Qataif ni pun adalah yang biasa dimakan pada bulan Ramadan. Tetapi dekat, dekat Syria ni nampaknya dia tidak ada masa. Sentiasa ada dan sentiasa bersedia untuk dimakan. Qataif ha, atas dia. Selama ni Qataif ni bila diletak dengan kishtah ni ataupun krim ni kena panas kalau dalam keadaan kecil ni dia dipanggil sebagai e, Usfur Usfur ini kecilah, ni kecil okay, ini lah maksudnya Tengok ni Ni Panggil Awam ah. Ni Usbaq Ini Dah nama dia? Allahumma sallallahu wa Muhammad okay, Cok Jawa? Cok <laughs> oh, <laughs> Ni yang mana pernah Naim lawa ni dekat ni Allahumma sallallahu alaihi wa sallam Muhammad Tak ingat lah Kotaif okay, lah Dia kotaif lah. okay. Jenis kotaif Dan juga manusia-manusia yang lain Bismillah. Ada. Mana ada? Dia panggil ke Tokyo. Hmm. Tapi dia tak letaklah cheese. Itu letak. punya bentuk dia macam tu. Hmm. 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 Jom. Jom. Oh, nak kembali ya, ni. <laughs> Ini kau buat nak bersih ha. <laughs> Tiba-tiba tengah-tengah kedai Malaysia ada jual ikan ni. Eh? sekali dah satu jadi kita dah sampai hujung lebih kurang sub halawiyat kita akan tunjukkan sekejap lagi kepada kalian di sebelah kanan sana masjid yang nama dia Jamiat Hasan Habanakah Allah. ni budak ni nama dia Ridha Ridha sah. Reza si penjual stokan dekat Suk Halawiyat ni kali ketiga kami datang ke Suk Halawiyat kali ketiga kami jumpa dengan Reza dan kita nak bagi tahu kat Reza ni kalau jumpa sekali lagi maka kami akan belilah stokan daripada Reza sekali jumpa pula Reza bagus budak Reza ni dan Reza ni ayah dia telah meninggal dunia maknya katanya musafir tak tahu ke mana jadi dia tinggal bersama dengan neneknya seorang tukang jahit sah? sah Eh sah. Jadi <laughs> hari ni kita terpaksa lah menunaikan janji kita untuk kita beli stoken daripada Reda Siapa rakyat Malaysia nak stoken? Jom kita belanja stoken beli daripada Reda Ah, budak suaya kan. Kita cari tebu lama dah dekat Suria ni. Ini akhirnya jumpa tebu. Tapi duk ceritanya tebu tak ada mesin. Jadi tak nak minum air tebu. Hanya boleh menggigit dan mengkekah kalau nak. Tapi kami tak nak lah mengkekah tak rajin. Jadi kita teruskan perjalanan kita ke Haji Abid Hassan Nakkah. Kita nak pergi sebenarnya stokan daripada Reda ni tapi ramai kat sini. Kita bawa dia berjalan ke depan sikit supaya kita boleh bernegosiasi. Sah? Sah. Sah. <laughs> ya Allah. Ruh. Keluar sah. <laughs> Belakang kita ni kalau kalian nampak masjid yang besar ini Dekatan dengan jisir yang kalian nampak di sini adalah jisir motor Jalan ke airport adalah Masjid Hasan Habanakah Masjid Hasan Habanakah ni Hasan Habanakah Syekh Hasan Habanakah Seorang ulama' yang saya tak berani nak cerita tentangnya Kita serah kepada Ustaz Yasir untuk cerita kan Tapi yang saya nak boleh ceritanya ialah masjid ini adalah masjid Tempat orang kuat berdemonstrasi dulu menentang Bashar al-Assad Saya juga pernah berdemonstrasi di dalam masjid ini Dan bila kita nak keluar daripada masjid ini Keseluruhan kawasan ini akan dikepung oleh tentera Bashar al-Assad yang akan melibas kita dengan segala bentuk rotan mereka dengan senapang-senapang mereka. Mereka akan memukul kita dan sebahagiannya dibenarkan keluar, sebahagiannya akan dikepung terus dan ditangkap dan dibawa ke penjara. Jadi inilah tempat banyak darah tumpah, tempat banyak perjuangan dimulakan dan dimulakan oleh seorang syekh yang dinamakan masjid ini atas namanya iaitu Syekh Hasan Habannakah, Syekh al-Syuyukh, Masyaikh Okay. Bismillahirrahmanirrahim Di belakang kita ni Masjid Syekh Hassan Haban Naka okay. Syekh Hassan Haban Naka ni adalah Seorang mujahid Syam Kalau macam kita di Gaza Masyurnya Azuddin Al-Qassam Dinamakan Raid Al-Qassam itu Sebenarnya nama Azuddin Al-Qassam Dan Azuddin Al-Qassam asal usul dia Okey, Di sini Syekh Hassan Haban Naka beliau Hidup pada zaman Bapak kepada Bashar Al-Assad Iaitu Hafiz Al-Assad Hafiz al assad ini sangat-sangatlah jahat dan zaman pemerintahan beliau adalah diktator dan zaman beliau juga membunuh ikhwanul muslimin hanya satu malam lebih pada 10,000 orang. Satu malam saja di Hama, iaitu satu bandar di Hama, di Kepung, dibunuh satu malam lebih 10,000 orang. Okey, Syekh Hasan Habanaka ini beliau adalah guru kepada ulama sedunia. Di antara anak murid Syekh Hasan Habanaka ini yang masyhur yaitu Syekh Kurem Rajah, Syekh, Ramad Syekh Sa'id Ramadan Al-Buti, Syekh Rusdi Qalam, Mufti Syafi'in Syria, Syekh Cukair Syafi'in Saghir Syekh Abdul Halim Abu Shar, Syekh Qasim Agha An-Nuri. Jadi majoriti masyaykh yang besar dalam Syria adalah daripada anak murid beliau. Okey, beliau Syekh Hasan Habannaka, ada adik beliau bernama Syekh Sadiq Habannaka. Okey Syekh Hasan al-Banaka ini digorini kepada Hafiz al-Asad. Hafiz al-Asad sangat takut kepada Syekh Hasan al kerana setiap kali sahaja Hafiz al-Asad menghina Islam ataupun mengutuk Islam, kalau benda itu sampai saja ke telinga beliau, dia akan pergi ke istana menaiki kuda dan tiada seseorang pun tentera boleh melarang beliau dan dalam masa yang sama dia boleh jalan masuk-masuk ke istana dan sampailah ke bilik tidur Hafiz Al-Asad Ada satu cerita Hafiz Al-Asad dia berkata Kalaulah aku boleh tembak Syekh Hasan Aban Nakah ini nescaya aku akan tembak dia Tetapi apabila berita itu didengari oleh Syekh Hasan Aban Nakah Beliau keluar dari rumah dan menaiki kuda Menuju ke istana Dan terus Masuk istana, masuk ke ruang tamu Masuk sampai ke bilik Syekh Hasan Aban Nakah sendiri Ambil pistol dan letak di kepala Syekh Hasan Haban Nakah dan mengatakan kepada Hafiz Al-Asad aku mendengar kata kamu mau membunuh aku jadi datanglah sekarang aku main dekat, kamu maka bunuhlah sekarang berketar-ketar Hafiz Al-Asad terus katanya pensan dan balik begitu saja Syekh Hasan Haban Nakah dan dia Masjid Hasan Haban Nakah ni digeruni sampai kalau orang lalu tu dia takut-takut nak pandang ke arah masjid masa zaman Bashar Al-Asad tapi alhamdulillah zaman Bashar Al-Asad telah berlalu sekarang ni zaman yang telah bebas zaman Syria lebih baik Alhamdulillah kita boleh melihat Kita boleh ambil gambar Kita boleh cerita Pasal Masjid Jamek Hasan Haban Nakah ini Alhamdulillah Dengan penuh pembebasan Dengan penuh kebaikan Masya Allah Kami berada dalam perjalanan Untuk berjumpa dengan Syekh Rushdie Qalam Yang disebut bapa Angkat kepada pelajar-pelajar Malaysia Di Bumi Syria